Baik, seterusnya pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Lima merupakan medan terbaik untuk ukur tahap sokongan masyarakat China terhadap Barisan Nasional BN. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, keputusannya kelak jadi petunjuk sokongan mereka kepada kerajaan. Jelasnya pemerhatian dibuat menunjukkan kesediaan kaum itu untuk kembali menyokong BN. Masyarakat China adalah masyarakat yang pragmatik. Dan juga mereka bagaimana yang lain pun memerlukan bantuan dan sokongan daripada kerajaan. Seperti di Sungai Limau ni kita tahu ada lagi banyak masalah dari segi infrastruktur, pendidikan. Yang saya sebutkan tadi bahawa komitmen kerajaan BN untuk berlaku adil pada semua memang kita tunjukkan. Dun Sungai Limau mempunyai 1,850 pengundi Cina atau 6.7% daripada 27,222 pengundi keseluruhannya. Dalam pada itu, Muhyiddin menafikan dakwaan pembangkang yang mengatakan bajet 2014 tidak memberi penekanan kepada masyarakat Cina. Tak betul. Bajet 2014 ialah untuk semua. Melayu, Cina, India, Iban, Karazan, Dusun, Murut, Kedayan, Tahapa, semua kaum. Semuanya merupakan kumpulan sasaran kita yang mendapat faedah. Jadi terbukti bahawa kita tidak menyisihkan mana-mana kumpulan dalam masyarakat kita. Tak kira dia orang Cina ke Melayu, India, sesiapa yang kita perlu bantu dan kita tolong. Sebelum ini, pembangkang menyatakan bajet 2014 yang diumumkan Jumaat lalu sebagai satu diskriminasi terhadap masyarakat Cina. Saya bersyukur kerana